Hei Dani, bila pula hari kemerdekaan? 11 Ogos lah, itu pun dia tahu. Oh, 11 Ogos. 11 Ogos kata. Jadi berapa lah? 1 Ogos lah, itu pun dia tahu. Oh, 1 Ogos. Tinggi-tinggi. Siapa belum menari tu? Oh, kaman! Oh, beliau! Anak kali, satu Ogos! Kalau kau tahu, barang pada gila. Benda izi pun kau muka susah, 5 Ogos lah! Oh, 5 Ogos! Itulah, tu belajar lagi! Memang kita berbincang. Bagus kita jadi macam Janip. Bah! Bisa ngaran tu? Apa lah maksud tu? Maksud nenek pak, kau sudah makan nasi kah? Hei, bukan maksudnya siapa nama aku kah? Oh, iya belakan. Kalau kamu mau tahu, bulan kemerdekaan ialah 31 Ogos. Wow! Datang semua, ini masa kita tunduk berhemah, bukannya lemah. Selamat datang semua. Woi Pin, apa kira apa itu? Jadi berapa lah? Jadi berapa lah? Oh, 2, 3. Atau Ogos lah. Daisy pun kamu kasih susah. Gimana Gus lah? Daisy pun kamu kasih susah lah. Gus ini malah. Daisy pun kamu kasih susah. Gimana Gus lah? Itulah, kita belajar lagi. Bagus kita jadi macam si Anip. Bagus kita jadi macam si Anip. Wah. Wow, kata-kata.